Una prima, ma quanti cagliuco? Quanti cagliuco? Ghost! Allahu Akbar, Subhanallah. Wih, dia ada. Astagfirullahaladzim. Tinggi je, Daus. Allahu Akbar. Tinggi ya, wih. Lagi kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Zawi, bang. Okay. Bang, dekat bang. Allah. Subhanallah. Bang, gerak. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمزات الشياطين الله أكبر
malam ini kita berada di utara sekali lagi, di utara tanah air. Untuk ketahuan apa semua viewers, di sini ada satu kisah apabila seorang pelajar yang gagal SPM. Benda ni masuk dalam paper geng eh, masuk dalam berita. Seorang pelajar yang gagal SPM telah pun menghabiskan riwayat hidupnya di sini geng. Ada juga yang mengatakan beberapa pengamal-pengamal ilmu hitam bermaustatin ataupun menjalankan ritual-ritual yang bukan-bukan di sini geng. Wallahualam, abang hanya datang hari tu untuk membantu sahabat-sahabat paranormal yang lain apabila diorang mengalami gangguan yang teruk. So, insyaAllah abang hari ini bersama dengan Daus, doakan kami supaya semuanya berjalan dengan lancar daripada segi keselamatan dan yang lain-lain. Okay? Jadi guys, malam ini seperti mana yang diberitahu oleh Abang Mos tadi tentang perihal dan juga cerita yang berkaitan dengan tempat ini. Jadi kita boleh mengatakan bahawa tempat ini mempunyai sejarah dia tersendiri dan juga kes-kes ataupun kejadian yang ngeri berlaku di sini. Okay? So, akibat seorang pelajar yang patah hati disebabkan gagal di dalam SPM. Dan lalu dia telah menghabiskan dirinya sendiri di kawasan ini, geng. Di dalam kawasan yang kita masuk sekarang. So, kes ini ataupun berita ini telah dipaparkan ataupun telah dimasukkan di dalam akhbar ataupun surat khabar. Yang mana penduduk-penduduk di kawasan ataupun penduduk-penduduk sekitar ini jadi tahu mengenai cerita ini kan. Betul. Jadi katanya ada di dalam hutan ini ada sebuah banglo. Betul. Ataupun beberapa banglo ataupun tasik ataupun kolam ni kan, berada di sekitar ini. Jadi insya-Allah jagi, kalau kita boleh cari kita akan cari kan. Insya-Allah. So teruskan semangat korang guys. Okey. Untuk mendapatkan kualiti audio dan visual yang lebih baik, korang terangkan brightness full brightness dan pakai earphone geng. Pakai earphone biji, untuk dapatkan audio dan visual yang lebih jelas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allazi la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Dengar. Dengar. Apa tu? Dengar ada suara ke? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ya hari tu Daus. Mana? Ya hari tu. Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mari kalian. Dengar bang. Dengar bang. Astagfirullahaladzim. Makhluk yang bernyawa pasti akan mati. Munculkan diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Mari. Dengar. Subhanallah. Dengar. Allahu akbar, subhanallah. Dengar, korang dengar ada suara.
Di mana sana dah? Mana api yang mana? Banting kayu ke, bang? Banting kayu ke? Kayu. Allahu Akbar, subhanallah, weh. Weh? Daus! Weh, Daus! Weh, bukan ranting, bukuk! Hai! Dapat, weh! Weh! Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Kita dah pergi depan, weh. Jom. Jom, apa ingat ke building ke? Tiang ke? Siapa nampak ni? Mr. Wong, Mr. Chong. Ya, bang, bunyi macam nak kucing ni, Pai. Bunyi saya nak kucing ni bahaya, bang. Bunyi saya nak kucing ni bahaya. Pelik ni bau dia. Lagi! Suara macam menangis. Lagi. Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Wih, dia ada. Bang, slow bang. Saya tak sedar hati dengan pocong ni, bang. Okay, assalamualaikum. Mari. Assalamualaikum. Lagi. Lagi. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allah ya. Aina ma takunu ya'ti bikum Allah jalla. Inna Allah 'ala kulli shay'in qadir. Inna Allah 'ala kulli shay'in qadir. يا رجال لغات يا معشر الجن ماري
Mari, kemari. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. La hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadir. استغفر الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إن كنت من الظالمين. حذر أناشدكم بالأحل الذي أخذه عليكم سليمان أن تخرجوا وترحلوا من بيتنا. أناشدكم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Maka perlihatkan diri, perwujudkan diri kalian. Assalamualaikum. Mari kemari, mari perlihatkan. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min bayni aydihim sabda wa min khalfihim sadda wa syahidahu wa min yabsirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengar depan belakang, Wang. Dengar pada depan belakang. Tu. Dengar tak? Hush. Astagfirullahalazim. Tinggi je dah, Hush. Allahu Akbar. Tinggi ya, weh. Lagi kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadillah surid. Maka perlihatkan lagi diri kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Hadir. Lagi. La hawla la quwwata illa billah. Katanku dia mula buat apa? Kau main kat situ. Sulaiman. Lihatkan dekat diri kalian. Lagi. Taus. Ada apa yang terapung tu, bang? Apa benda yang terapung tu, weh? Ya Allah, ya Rabbi. Allahu Akbar, weh. Apa benda yang terapung, weh? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sekatu dia pergi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla la quwwata illa billah ilahil azim. Allahumma anta rabbi ya karim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir. Mari kalian mari. Hadir. Lagi. Macam tu buang. Ya. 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 Allah. Tengok. Babut kot. Selalu kalau bunyi burung macam tu dekat dengan kolam, bang. Ataupun dekat dengan tasik. Sini memang ada tasik tu. Kalau bunyi macam tu, kalau bunyi burung tu, dia dekat dengan tasik.
Assalamualaikum. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Waktu Allahu Akbar. Ada bunyi bayi. Ada bunyi baby ya. Ada bunyi baby. Ada bunyi baby kat sini. Baby. Apa? Baby, baby. Lagi. Assalamualaikum. Aduh, ya sakit sangat belakang ni. Alright, now kita try menuju di kawasan tempat yang di mana pelajar perempuan tu dipercayai menghabiskan. Ay. Allah, sakitnya belakang kau ni. Depan tu, bang. Ha? Weh, muka hitam, bang. Muka hitam. Allahu Akbar, weh. Allahu Akbar. Ui, hilang. Ui. Astaghfirullahalazim. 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 Kau hitam, weh. Muka dia hitam. Hitam, mat, weh, muka. Lagi, assalamualaikum. Mari. Lagi. Lagi. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Hilang je lah tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalim. Macam ada benda melompat, bang. Lagi? Thank you.
Mana kalian? Allahu Akbar. Allahu Akbar, weh. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagi. Pergi, weh. Kiri kanan depan belakang, weh. Kiri kanan depan belakang. Lagi. Kau padu. Lagi. Lagi kalian. Lagi. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Mari kalian. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina ibadillah salihin. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. أكروش. Mari kalian. Mari perlihatkan diri kalian. Maka perlihatkan dan perwujudkan diri kalian dengan izin Allah. Janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Hadir. Mari. Mari kemari. Maka perlihatkan lagi diri kalian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mari perlihatkan diri. Jikalau kalian ada di sini, maka perjelaskan lagi. Astaghfirullahalazim. Tengok bang. Masih dia, bang. Wih, jelas wih suara dia. Jelas suara dia. Dengar. Assalamualaikum, ya masyarakat jin. 44 lingkaran seruan, 44 juga aku bukakan kawasan.
Hadir wujudlah di kau pusat ku menilam darahku maniku mani. Maka menjelmalah di kau di depan mata anak cucu Nabi Adam. Ku seru hadir bersaksikan 44 keturunanmu. Ku sumpah derakalah di kau kepada Tuhan. Hadir. Hadir ya bangsa jin. Hadir perlihatkan diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Lagi. Dengar. Bang, suara dia lain, bang. Dengar boleh. Allahu Akbar. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وقتني مسلمين ألا تعلوا علي وقت المسلمين ماري وش بان أبو ماتم يقاتل بان بردوا ماتم يقاتل بان الله أكبر Mana? Lagi. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Kami lagi. Tiba-tiba. Mari kalian. Lagi. Aku cabar kalian. Menjelmakan diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajah hodohmu. Mari. Ajal mautku di tangan Allah Subhanahu wa taala. Ajal mautku di zat Allah. Pada zat Allah yang menguasai seluruh alam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Wahu ala kulli syai'in qadir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Aynama takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Inna allaha ala kulli syai'in qadir. Hadir. Maka perlihatkan, perwujudkan diri kalian. Assalamualaikum warahmatullahi. Lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waj'alna min bayni aynin sabda wa min ghalfihim sada fashaynahum fa min yabsirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ukhruj ya mashar rajin. Mari kalian. Perlihatkan akan diri kalian. Janganlah kau malu dengan wajah tu. Jaga diri. Terima kasih kerana memiliki hidup ini. Bang, hitam mata merah, bang. Hitam mata merah, wey! Hitam mata merah! Kejar. Ya! Aku kembali. Mari. Bak kata Sylvester Stallone, I'm back. Mari kalian. Mari.
Bagi. Mari. Mari kembali. Lagi. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. Allahu Akbar subhanallah. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Hey, bapa aku dulu suka tengok cerita Rambo. Korang tahu tak Arnold? Arnold Schwarzenegger. Dia kata, dia pernah kata, I'm back. Ya, ini aku. Ini ke aku kembali. I'm back. Mari kalian. Oh, anak Schwarzenegger kata kat Daus. Ha. Oh, member. Member. I'm back. Hai. Mari sini. Mari. Jom, kong fu ho ye. Ho ho ye. Jadi sepuluh. Allah mesti nak sini awan. Berdiri sepuluh. Lagi kalian. Tu. Oh yeah. Tu abang punya kung fu. Oh, ya Allah ya Rabbi, hitam bang. Woi, mata merah woi. Hitam mata merah. Kejar lagi bang. Apa lagi bang? Kejar lagi bang. Kejar lagi bang. Kejar lagi bang. Guys. Ya. Lagi. Mari kalian. Mari. Oh, kau suka aku tengok. Kau suka kau tengok aku mandom tadi eh. Hei, mari. Sekarang kau sudah dapat tongkat Ali. Mana ada orang, mana ada orang, ada orang semua. Mari. Gua sudah dapat tongkat Ali. Mana lu orang semua? Mari. Lancai sudah mari mah. Mari. Mari kalian. Lu fikir lu apa? Lu ke? Lu ayah anda ke? Lu nenda ke? Lu tonda ke? Lu food panda ke? Lu keluar. Dengar bang, dengar. Pancing lagi bang, pancing lagi bang. Pancing lagi. Pancing lagi. Lu keluar. Pancing. Pancing lagi bang. Dia keluar dulu siang. Lengcai. Lu keluar. Ini lu punya kawasan gua semua orang langgar. Hei. Ah, terima kasih Kak Farah. Terima kasih. Mari. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Okay.
Allahu Akbar. Bang, sini bang, dengar bang. Sini bang. Sini. Lagi. Mana kalian? Lagi. Terus, terus, sini terus. Terus. Lagi. Sini, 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 sini. Nampak tu? Oh, hitam weh. Mete dulu, mete dulu, mete dulu, mete dulu. Hitam weh. Oh, hitam weh. Astaghfirullahaladzim. Mata merah. Eh, Leng Chai. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Nabi, Nabi, Zumda. Nabi, Zumda. Leng Chai. Mama, tu bang, tu kaya bang. Ha, tu kaya bang. Tu kaya bang, tu kaya bang. Bahaya bang, okey bang, bang saya nak beritahu kat bang, hantu raya adalah sini jin yang dijadikan sebagai belaan bang. Faham? Jin yang dijadikan sebagai belaan. Betul. Jadi kalau ada hantu raya kat sini yang kita percayai sebagai hantu raya, nak tak nak kita kena percaya juga yang tempat ni pun bertuan. Ada yang lu langsi lu mati. Gua beranak dekat ni pun ketebal. Kawasan ayah Maliki. Dulayak! Dengar, dengar, dengar. Weh, dia betul-betul respon dia macam ni. Dia betul-betul respon dia. Aku buat sikit dia. Yang dia sambung tu dah kenapa. Tak berhenti orang tu sampai kedah. Hai. Saya yang mula dulu, geng. Betul, saya yang mula dulu. Tapi saya buat sekejap je. Yang dia ni tak berhenti dah. Kenapa? Aduh. Oi, Syafiq! Tak, dalam live. Dalam live. Dalam live. Kau ni, Syafiq. Ay, susah betul nak cakap dengan kau. Sudah-sudah lah tu. Fukiyo, terima kasih. Fukiyo, terima kasih. Sekejap! Lu fikir lu abang lu kah? Lu ayah ndak kah? Lai! Lai, Cipeng, lai! Sini bang, sini bang. Hadir? Hadir? Bang? Sini bang. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Jikalau kalian ada di sini maka perlihatkan lagi diri kalian. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nampak hitam. Wow! Wow! Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Hai! Allahu Akbar. Hey!
Lagi kalian, lagi! Allah Akbar. Kau nampak, geng? Hitam besar, mata merah, geng. Hitam besar, mata merah. Mari kalian, muncul dekat lagi. Lagi? Om Melayu Malaysia bagi hantu raya. Kalau dekat Indonesia, saya tak tahu panggilan dia mungkin gendurowo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, kita pump sekali lagi, bang. Last. Lepas tu, boleh. Kita cabut tadi, bang. Saya dah habis tenaga, bang. Saya dah keluar habis tenaga saya tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, ya masyarakat jin. 44 lingkaran seruan, 44 juga aku bukakan kawasan. Hadir rujuklah di kau, pusatku bernilam, darahku maniku mani-manikam. Maka menjelmalah di kau di depan mata anak cucu Nabi Adam. Ku seru hadir bersaksikan 44 keturunanmu. Ku sumpah dahakalah di kau kepada Tuhan. Hadir, hadir ya bangsa jin. Hadir perlihatkan diri. Mari kemari. Mari perlihatkan diri. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhillah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat kathiratan kabiratan bi'idhillah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhillah. Kaf haya min ain sad, sad haya min kaf. Pembuka jalan kepada kalian untuk kalian munculkan diri. Telah kubentangkan, telah kuluruskan jalan-jalan kalian untuk kalian perlihatkan, perjelaskan, perwujudkan diri kalian. Aynama takunu yati bikumullahu jami'an, innallaha ala kulli syai'in qadir. Hadir, hadir, hadir. Maka perlihatkan, maka perwujudkan, maka perjelaskan. Aynama takunu yati bikumullahu jami'an, innallaha ala kulli syai'in qadir. Dia, dia. Astaghfirullahaladzim. Lagi. Astaghfirullahaladzim. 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 Lagi. Innahu min Sulaiman. Wa innahu bismillah, ya Allah. Bismillah, ya Rahman. Bismillah, ya La ilaha illa anta سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحان الله يا الله يا ربي اشهد أن لا إله إلا الله Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadillah solihin. Lagi. Dengar. Dengar dulu. Dengar. Allah besarnya, bang. Hitam besarnya, bang. Apa hitam ni? Astaghfirullahaladzim. Hitam ni? Astaghfirullahaladzim. Besar ni. Bang. Kita. Bang. Kita undur sikit, bang. Apa ada lagi? Ada lagi? Besar ni. Mata merah. Geng, dia berkebang lagi rambut dia. Besar aman. Bang, kita undur balik, bang. Jauh. Dah jauh sangat ke dalam ni, bang.
Tak apa hati batu. Jauh ke dalam sampai. Bang. Dengar. Dengar bang. Shh. Dengar. Lagi. Push. Lagi. Allah Akbar. Tu depan kanan. Ha? Depan kanan. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Siapa kau? Guys, okey geng, saya nak cerita benda ni geng. Kalau ilmu orang tua dulu, kalau kata tempat ni memang ada belaan hantu raya, dia akan menggunakan ilmu kayu lintah panah. Kayu? Lintah panah. Dia akan cari pokok yang kena lintah panah. Okay. Dia akan ambil benda tu, dia akan asah buat bentuk pi. Okey. Kemudian dia akan gunakan telur ayam kampung. Dia akan gunakan telur ayam kampung untuk umpan. Untuk umpan. So dia akan letak dekat, dia akan letak dekat tapak tangan dia telur ayam kampung tu. Kemudian dia akan baca ayat dia lah. Ada ayat dia untuk panggil benda tu. Dan kemudian kalau kata benda tu ada, dia akan nampak lidah menjulur ke tangan dia untuk ambil telur tu. Dia akan ambil telur ayam yang pertama, yang kedua, sampai telur ayam yang ketiga. Dia akan potong lidah tu menggunakan kayu ataupun kayu lah, kayu yang diasah menjadi pi tu. Dia akan potong lidah tu sebagai isyarat. Kalau kata potong lidah tu kan, bukannya kata lidah hantu tu yang terpotong, tapi lidah tuan dia yang membela tu ia akan putus. Itu ilmu orang tua dulu kan. Susu, ha? Bukan susu. Tu abang tu kata susu. Ampak pandai-pandai dah. Dia kata susu. Ampak pula kata pandai-pandai. Dia kata susu tadi. Abang mana pakai susu. Okay, geng. Okay, bang. Okay. Okay, jap. Tak ada dulu, Sat. Okay, guys. Ini sekali saja saya buka kat korang, geng. Ini sekali saja saya buka kepada korang. Bang, ilmu hantu raya ni, dia pakai ilmu asam garam. Ataupun mantra asam garam. Okay, kita try. Mantra asam garam. Mantra ni saya belajar, geng. Tapi saya tak gunakan. Maksudnya suluh saja. Ini pergi. Mantra asam garam, geng. Mantra asam garam ni adalah ilmu. Ilmu lama. Yang digunakan untuk memanggil hantu raya. Eh, kamu, geng. Jangan balik. Jangan balik. Ketepat, geng. Ketepat, ketepat, ketepat. Aduh. Pasal batu, pasal boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay guys, kau ready, geng? Kita try, bang, eh? Kita try, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hai si asam garam, si hantu raya, penjaga alam, penjaga diri. Kau terima sajian ini. Sajian berkat untuk diikat. Berpisah tidak dengan sajian ini. Hai si asam garam, si hantu raya, yang menjaga tempat ini dari mendapat musibat. Mengawal tempat, mengawal angin. Mengawal tanah, mengawal api. Kau mungkir tiada jamu. Kau dengar arahan aku. Pantuh perintah aku. Jikalau ini tempat kau, maka tunjukkan di mana
maka tunjukkan di mana tempat asal muasal kalian. Tempat asal muasal kau yang dijadikan, yang dipuja, yang diberi makan. Duduklah di kau di situ untuk menunjukkan kami di mana tempat engkau berada, di mana tempat asal engkau. Maka tunduk, maka duduk, maka berdiri di tempat asal itu. Okey bang. Okey. Bismillah. So slow bang, so slow. Biasa dia makan apa? Lamb chop, lamb chop. Lamb chop, kentang goreng. Sama tomat ikan bilis. Mana dah mana tahu dia nak makan apa? Slow bang, so slow bang, so slow bang. Bagai. So slow bang. Dengar, dengar. Sini bang, sini bang, susu bang, susu. Sini bang. Ada yang blue ni, Wilus. Ha? Memang ada yang blue ni. Duk jamu ni. Dia cakap apa? Ada macam mana. Ada interaksi bang ni. Ya, betul. Ada interaksi. Mana kalian? Mana sajian aku? Subhanallah. Mana sajian aku? Abang. Dengar. Kau masuk dalam lag, bang. Ha? Agak masuk dalam lag, kan? Kita rosak-rosak, kita gerak. Jom. Sekejap. Macam mana? Geng, saya nak tanya korang, guys. Nak tanya pendapat korang. Rosakkan ke macam mana?
Nak rosakkan ke macam mana? Ayuan, Abang Maliki macam mana? Kita nak rosakkan ke macam mana korang? Abang tak boleh nak zoom, geng. Bila abang zoom, confirm abang balik. Ha, abang dah cakap dah kecil. Baru lepas cakap. Tak payahlah, eh? Tak payahlah, eh? Tak payah. Cuba, nak bang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ajar lagi. Dia pergi ataupun dia habis dengan kesyirikan dia. Dekat bang. Allah. Subhanallah. Bang, gerak. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa na'udzu bika min hamazati syayatin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa alhamdu lillahi wa yumiitu wa 'ala kulli syai'in qadir. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. ونعوذ بك من حمزات الشياطين. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله. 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 يا الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lagi? Sulaiman. بسم الله يا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.